Thank you.
Demikianlah tadi persembahan kumpulan Kampung Tematu. Seterusnya kumpulan Kampung Gerung. Sinopsis tarian adalah Nyirindang Ngambui Pedi. Tarian ini menggambarkan satu aktiviti selepas menuai padi. Apabila padi sudah dipisah dari tangkainya, maka para petani akan ngambui padi tersebut untuk mendapat padi yang berisi. Selepas itu, barulah padi itu akan disimpan dalam guni. Ini merupakan salah satu aktiviti daripada masyarakat. Ianya dipersembahkan sama-sama kita saksikan kumpulan Kampung Gerung.